Okay, now we look into modified rebuy. The definition for modified rebuy is product may have been purchased. Teknologi menyusahkan diri aku ni. Eh dia, what happened to you? Sus, kena ada pensil kot. Oh. Ah, ni tengok. Pada you ni terkejut saya. Dah lah 20 slide 20 tu dah mana highlight. Adoi. Oh ni boleh guna pen. Tak boleh. Kena oh. Tak apalah. Tak apa, tapi pegang tu macam profesional kan? Susah lah pula kan kalau nak buat next. Hmm. Hmm. Tak apa. Sekali lagi eh. Straight drip lah. Okay. Sini sekali lagi. Okay, dari sini. Tak payah conteng lah. You dah jatuh.